وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يبقى قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمن بالخير أما بعد وروينا فيه عن عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه telah meriwayatkan oleh kami padanya pada hadis yang dimuatkan di dalam kitab Sunan Tirmizi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya ayul ibadati afdalu darajatan inda Allah taala yaumil al qiyamah. Apakah ibadat yang lebih afdal kedudukannya di sisi Allah pada hari kiamat? Rasulullah ditanya Maknanya sahabat tanya Rasulullah Apa amalan, apa jenis ibadah Yang afdal di sisi Allah Ta'ala pada hari kiamat Afdal ni paling baik lah ha, Paling baik Qala azzakirun Allah Rasulullah kata ibadat yang paling baik di sisi Allah Ta'ala ni Orang yang berzikir kepada Allah Ta'ala ni Dengan zikir yang banyak Jadi kadar zikir yang banyak tu banyak mana? Ha, khilaf ulama. Pendapat yang pertama kata setiap kali lepas sembahyang dia berzikir. Ha itu di antara uh, termasuk di dalam kata dalam kata orang yang berzikir banyak. Pas sembahyang zikir, pas sembahyang zikir. Itu masuk dalam zikir yang banyak. Pendapat yang kedua kata apa? Dia zikir dalam keadaan orang yang zikir banyak ni berdiri zikir, duduk zikir duduk di atas lambung-lambung dia berbaring pun zikir. Ah ha, itu pendapat yang kedua, tu yang dipanggil kata zikir banyak. Pendapat yang ketiga kata orang yang berzikir pagi petang siang malam. Ha tu termasuk daripada golongan orang yang melakukan zikir dengan cara zikir yang banyak. Qul tu ya Rasulullah. Ah dia kata orang yang mas, yang uh, paling afdal, paling tinggi, paling baik kedudukan di sisi Allah Taala pada hari kiamat orang yang zikir banyak Rasulullah kata. Lalu Abi Sa'in Al-Khudri tanya kepada Rasulullah, "Qultu ya Rasulullah, wa minal maghazi fi sabilillah azwajan lebih baik daripada orang perang pada jalan Allah Taala ke?" Orang yang duduk memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Taala ni Rasulullah kata orang zikir banyak. Adakah dia tu lebih tinggi orang yang zikir banyak ni daripada orang berperang pada jalan Allah? Orang berperang tu kalah lagi ke? Sedangkan berperang tu dah pahala cukup banyak. Ha? Ya Allah Taala sebut kalau dia dapat pula kelebihan syahid. Ha. Dia tidak mati di sisi Allah. Dia hanya mati di sisi manusia sahaja. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Janganlah kamu kata orang yang mati pada jalan Allah Taala tu mati bahkan mereka hidup tapi kamu tak sedar. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Janganlah sekali-kali kamu menyangka orang yang mati syahid tu mati bahkan mereka hidup di sisi Allah dan diberi rezeki. banyak kelebihan kan. Jadi dalam Rasulullah kata walaupun dalam Quran tu banyak menyebut tentang kelebihan orang yang berjihad pada jalan Allah Taala. Apatah lagi kalau orang yang mati syahid ha, Sampai dia dapat mati syahid tu Maknanya besar lah Besar daripada hak zikir-zikir ni Bila mati syahid ni Dia diampun dosa Allah Ta'ala Dia ter, dipanggil apa dia Syahid dunia akhirat ni Syahid ma'rakah Di atas dunia Diuruskan sebagaimana orang mati syahid Tak dimandikan Tak disemayangkan Dikafankan dan dikebumikan begitu sahaja Ha, tapi kalau yang sampai berjihad sampai dapat syahid ha, itu lebih tapi sekadar berjihad sahaja zikir itu lebih zikir itu lebih tapi kena zikir yang banyak lah bukan sekali-sekala adakah lebih baik daripada jihad pada jalan Allah Ta'ala Qala. Rasulullah kata lau daraba bi saifihi fil kufari wal musyrikin kalau dia berperang dengan menggunakan pedang dia berperang dengan orang kafir dan musyrikin hatta yang kasira saifuhu sehingga pedang dia patah. Ha, perang sungguh? Bergelut sungguh. Pedang tu sampai patah. Patah pedang ni bukan senang. Pedang tu daripada besi. Besi pula tebal, kukuh. Ha? Kalau kita kata golok, pisau, parang pun dah kuat kan? Ini pedang lagi, kukuh. Sebab pedang ni dia bertembung. Tu yang bunyi tu, ting, ting, ting tu. Ha, jadi sampai pedang tu patah. Maknanya berperang sungguh. Bukan kena acah-acah perang. Memang berperang apa kan, orang dulu berdepan muwajahah secara berdepan betul. Kalau patah pedang sekali pun. Wayah sehingga pedang dia berlumuran dengan darah. Patah satu berlumuran dengan darah. Lakana kana Allah kathira afdalah darajatan minhum. Adalah orang yang berzikir dengan zikir yang banyak itu kepada Allah. Ha, lebih besar, lebih afdal darajat daripada orang perang Pada jalan Allah Taala. <tuh> Jadi ni kita ni tak payahlah duk panjat bukit, eh? Sebab apa panjat bukit? Panjat bukit ni orang perang, perang tu pergi satu tempat ke satu tempat. Satu daerah satu daerah. Ha, maknanya pergi bersapih jauh. Kalau negeri-negeri yang, -negeri yang apa yang ada gunung ganang tu kan, terpaksa panjat bukit nak berperang ni. Jadi tak payah duduk di rumah je. Ya? Ha, duduk di rumah, duduk di atikah semayang Lebih-lebih lagi 10 yang terakhir ni Atikah dalam masjid kan Oh, Pahala dia besar Di sisi Allah Ta'ala Warawayna <tik> fihi fi kitab ibn Ibnajah ha, Selain daripada Termizi Kami juga meriwayatkan hadis ya, Di dalam Ibn Majah <tik> An Abid Darda radhiyallahu an Daripada Abid Darda radhiyallahu an Qala Qala Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa askaha 'inda malikikum Kamu nak tak aku beritahu sebaik-baik amalan dan semurni-murni ibadah di sisi Tuhan kamu warfa'i wa arfa'iha dan setinggi-tinggi ah setinggi-tinggi ibadat fi darajatikum Ah, ha, pada darjah darjah kamu maknanya kamu mempunyai darjah yang tinggi apabila kamu melakukan sesuatu ibadat yang aku akan sebut ni Wa khairilakum min infaqi zahabi wal wal warak <tutuk> wal warik lebih baik daripada kamu menginfakkan, membelanjakan ah ha, harta yang berbentuk emas dan perak. Menginfakkan, membelanjakan harta tu daripada emas dan perak. Ha, amalan ni besar lagi daripada menginfakkan harta pada jalan Allah Ta'ala. Harta tu bukannya hanya harta biasa. Tapi harta tu berbentuk emas dan juga perak. Wa khairil lakum min an talqaw Lebih baik daripada kamu bertembung dengan musuh kamu. Fatat ribu Dan kamu cantas tengkuk-tengkuk mereka. Wa ribu Dan mereka cantah tengkuk kamu. Berperang ni mesti cantah-mencantah. Bunuh-membunuh. Tidak tak nama berperang lah. Ha. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam ayat Quran tu Dalam surah at tawbah Inna Allah minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah Yuqatiluna fi sabi lillahi fayaqtulun wa yuqtalun Wa'dan alaih haqqan fit taurati wal injili wal quran Fayaktulun kamu bunuh Wa yuqtalun kamu dibunuh Ha tu berperang memang lagu tu ha? ha dia kata zikir yang aku akan sebut ni Lebih besar Pahala dia daripada kamu mencantas tengkuk-tengkuk musuh kamu dan musuh kamu mencantas tengkuk kamu. Qalu bala. Ha, apa dia amalan tu? Ya, ha, yang lebih besar pahala daripada pahala jihadnya. qalu bala. Kami nak tahu hai Rasulullah. Rasulullah kata kamu nak tahu tak? Ha memang kami nak tahu. Qala zikrullah taala. Kamu zikir kepada Allah taala. Qala al hakimu Abu Abdullah fi kitabihil mustadrak ala sahihain. Hakim menyebut di dalam kitabnya yang disebut mustadrak atas sahih Muslim. Maknanya ada hadis-hadis yang tidak dikeluarkan oleh Bukhari Muslim tetapi dikeluarkan oleh hakim mengikut syarat keduanya. Ha, mengikut syarat Bukhari Muslim. Hadza hadisun sahihul isnad. Hakim kata hadis ini sahih di sudut sanad dia. Wa rawayna fi kitab Tirmizi. Kami telah meriwayatkan di dalam kitab Tirmizi. Maknanya kami ambil hadis itu di dalam kitab Tirmizi. Ani bin Mas'udin radhiyallahu anhu Qala "Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqitu ibrahima alaihi salam lailata usri <Sessus> abi aku telah bertemu dengan nabi ibrahim pada ketika aku diisrakan diangkat oleh Allah taala ke langit aku bertemu dengan nabi ibrahim ha, rasulullah kata faqala ya muhammad akri ummataka minni salama wahai muhammad turun sampaikan salam kepada umat kamu ha, sebelum kamu turun ke bumi ni aku nak bagi tahu kamu turun ke bumi nanti bagi sampaikan salamku kepada mereka wa akhbirhum anal jannata tayyibatu tayyibatu turbah dia telah bagi tahu kepada mereka sesungguhnya syurga itu tanahnya subur wa azbatul ma' ha dan juga air yang segar wa anha qian dan di dalam syurga itu ada lembah-lembah wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar dalam syurga tu tanah dia subur air dia lazat dia ada lembah-lembah jadi nak tanam nak, nak dapat tanah yang subur boleh tanam dengan tanaman yang segar itu macam mana atas dunia dah sebut subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ini tanamannya baru boleh masuk dalam syurga Ah, ha, ini maknanya amalan-amalan yang melayakkan membolehkan seseorang itu masuk ke dalam syurga. Wa rawayna fihi an Jabir an radhiyallahu an. Kami telah meriwayatkan juga di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Jabir radhiyallahu an, an Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Man qala subhanallah wa bihamdihi, barang siapa yang kata subhanallah, maha suci Allah wa bihamdihi, segala puji bagi Allah ha, dengan uh, subhanallah maknanya maha suci Allah dengan memujinya ha, maha suci Allah dengan memujinya <tuk tangan> warisat lahu nakhlatun fil jannah ditanam baginya ha, akan kurma pokok pohon sepohon kurma di dalam syurga kalau dia baca sekali Dia baca banyak kali seribu kali seribu pohon ini nak menunjukkan dia itu mudahlah senanglah untuk dia masuk dalam syurga ha, dengan Zik, uh, tasbih ataupun zikir yang disebutkan tadi. Qala Tirmizi hadisun hasanun. Hadis ini adalah hadis hasan. Wa rawayna fihi an Abi Dzar radhiyallahu an qala Kami telah meriwayatkan juga daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abi Dzar radhiyallahu an qala qultu ya Rasulullah ayul kalami ahabbu ila Allah Taala. Apakah perkataan yang disukai oleh Allah? Qala Rasulullah menjawab Mustafa Allah Taala lil malaikat lil malaikatih. Ha, dia kata sesuatu perkataan yang disebut oleh mala, oleh malaikat. Mustafa Allah Taala lil malaikatih. Maknanya perkataan yang disebut oleh yang dipilih oleh Allah Taala bagi malaikat. Apakah perkataan yang Allah Taala pilih supaya malaikat sebut? Maksud, maksud, uh, supaya malaikat bertasbih. Subhana rabbi wa bihamdihi. Subhana rabbi wa bihamdihi. Qala Tirmizi Qala Tirmizi hadisun hasanun sahihun Okey habis dah tentang kelebihan-kelebihan zikir yang disebut oleh Imam Nawawi panjang lebar dia sebut fadilat kelebihannya Tuan-tuan tengok lepas ni dia nak kata apa Mula-mula dia cerita tentang masalah niat Majoriti ulama awal-awal menulis kitab disebut niat dulu untuk memastikan ibadat itu diterima, mesti didasari, diasaskan dengan niat yang ikhlas. Niat tak ikhlas ni banyak mana pun tak pakai. Cantik macam mana pun tak pakai kita punya ibadat. Kemas macam mana pun tak pakai. Okey, setelah dia cerita tentang kelebihan zikir semua keadaan itu kena zikir ha, siang malam bagi petang. Zikir ini adalah merupakan penyelesai masalah sehingga diambil dalil daripada ayat Quran. Bagaimana Nabi Yunus ketika dia ditelan oleh ikan. Kalau dia tidak termasuk dalam minam musabihin, kami akan kekalkan dia Nabi Yunus duduk dalam perut ikan sampai kiamat. Tapi apabila dia berzikir apa zikir tu yang kita sebut pada pelajaran kita yang lalu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin lalu Allah Taala ta keluarkan daripada daripada perut ikan. Ini nak cerita power kuasa zikir. Dia boleh menyelesaikan semua masalah. Okey. Ha, yang mendatangkan masalah Allah Yang tarik balik Ataupun mencabut balik masalah Allah Jadi bila kita dekat dengan dia Dia cabut masalah yang kita hadapi Jadi Imam Nawawi nak cerita apa ni Dia kata Wahadha hayna asra'u fi Fi maqsudil kitabi Wa azkuruhu Wa azkuruhu ala tartibil waqa'i ghaliban ha, Dia kata Dengan ini Ketika aku memulakan Pada maksud kitab ini Tujuan dia tulis kitab ni nak ajak orang berzikir. Dan aku sebut dia kata mengikut susunan. Ha, susunan yang berlaku. Maknanya susunan mengikut apa yang berlaku di dalam kehidupan kita harian. Bangun tidur, lepas tu nak tidur semula. Ha, dia, dia ikut susunan macam tu. Sampailah kita nak mati. Ha, dalam dalam aktiviti harian kita, dalam kehidupan harian kita, apa yang kita lakukan dipenuhi semua dengan zikir dan doa. Ha, yang kita sebut semalam tu. Tak lepas dengan zikir doa Nabi ajar ni. Nabi ni bukan dia uh, tentang masalah apa dia. Akhirat sahaja. Dia menceritakan masalah sembahyang puasa zakat haji sahaja. Dalam kehidupan kita sehari ni diikat dengan doa dan zikir. Jadi rasa, kita rasa macam eh boleh buat kan? Sahabat boleh buat? Ulama-ulama boleh buat? Bukan kata bila diikat dengan zikir ni tak boleh buat kerja apa langsung tak boleh bekerja, tidak boleh melakukan aktiviti harian, tak boleh bersukan dan sebagainya. Tak, sambil-sambil buat kerja tu hati penuh dengan zikir. Lidah jangan kering daripada zikir kepada Allah Subhanahuwataala. Ha kita tengok. Dia kata semua keadaan itu dipenuhi dengan zikir dan juga doa. Wa abda'u bi awwali istiqazi, istiqazil insani min naumihi. Aku mulakan ketika mula-mula bangun tidur. Ha mula-mula bangun tidur dah ada zikir. Ha, nanti dia akan sebut satu persatu. Mula-mula dari bangun seseorang itu daripada tidurnya, bangun manusia itu daripada tidurnya. Suma ma ba'dahu 'ala tartibi ila naumihi fil-lail. Kemudiannya, ha, dia Nabi dia akan sebut lagi zikir-zikir sampai dia nak tidur semula pada waktu malam. Bangun tidur sampai dia nak tidur semula. Suma ba'da istiqazihi fil-lailati lati yanamu ba'daha. Kemudian bila terjaga tengah malam apa zikirnya, apa ni? Bangun tidur satu, lepas tu nak tidur satu, bila terjaga di tengah malam. Kan Nabi ada baca doa kan? Nabi ada baca beberapa ayat Quran di dalam surah Ali Imran kan? Ha, nanti dia akan sebut. Terjaga di tengah malam apa zikir? Apa doa? Apa ayat yang Nabi baca? Ha, semua dia akan sebut dalam kitab ni. Wa billahi taufiq. Semoga Allah Ta'ala memberi memberi taufiq. Memberi petunjuk. Wallahu alam. Aku lukau lihada wassalfurullahan azim. Wa alaikum. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته